Empat mahu dirempuh pemandu mabuk. Sindiket dadah didalangi rakyat tempatan tumpas. Hanya 5,000 pemandu teksi dan perkhidmatan e-hailing daftar berkesor. Assalamualaikum dan selamat petang. N5 Ahad 8 Julai bersama saya Kamal Firmansyah Kamaludin. Selain paparan utama tadi, N5 terus membawakan perkembangan berita setempat menerusi lintas langsung negeri-negeri. Seperti biasa, laporan negeri dari Sabah, Hendra Rais dan Sarawak bersama penyampai Abang Muasili. Juga bersiaran hari ini, giliran Pulau Pinang bersama Sharmila Rastam dan Negeri Sembilan bersama Fatin Nurul Syahirah Maris. Setia bersama N5. Empat lelaki maut dan seorang lagi patah kaki kiri dalam kejadian kemalangan melibatkan empat buah kenderaan di Jalan Chong Tien Vun, Tawau awal pagi tadi. Ketua Polis Daerah Tawau, ACP Fadil Marsus berkata kesemua mangsa dirempuh sebuah kereta ketika berada di kawasan parkir pusat komersial BDC 1 Arena. Menerusi kenyataan pada kejadian kira-kira pukul 1:15 pagi itu, kereta dipandu wanita berusia 34 tahun dalam keadaan mabuk itu terus melanggar sebuah van serta dua kereta iaitu Pro2 Beza dan Pro2 MyV. Pemandu wanita itu dipercayai dalam perjalanan dari Bandar Tawau menuju ke Jalan Tiko. Namun, apabila sampai di Jalan Chong Tien Vun, kenderaan tersebut hilang kawalan dan terbabas kelaluan bertentangan lalu melanggar tiga kenderaan lain serta beberapa orang yang sedang melepak. Mangsa maut dikenali sebagai Hugh Nyuk Wei, 30 tahun, Clarence Wong Vun Kit, 21 tahun, Dixon Lim Kian Shing, 16 tahun dan Chong Wei Chan, 21 tahun. Manakala mangsa patah kaki ialah Chin Guan Xiong, 21 tahun. Kesemua mangsa dibawa ke Hospital Tawau. Tiga tangki minyak mentah kilang Kemaman Bitumen Company KBC di Teluk Kalong yang terbakar sejak 3 hari lalu berjaya dipadamkan sepenuhnya kira-kira jam 6.40 petang semalam setelah lebih 49 jam operasi pemadaman dilakukan. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Terengganu, Azlimin Matno berkata, tindakan seterusnya ialah menunggu kumpulan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM dari Putrajaya, melakukan siasatan rapi termasuk mengenal pasti punca kebakaran. Azlimin berkata, tangki kedua yang menyimpan kira-kira 13,666 meter padu minyak mentah merupakan tangki terakhir yang berjaya dipadam kira-kira jam 6.40 petang. Dan tangki pertama yang mengandungi kira-kira 4,718 meter padu minyak mentah dipadamkan jam 6.40 pagi semalam, manakala tangki ketiga dengan simpanan 4,800 meter padu minyak mentah dipadamkan jam 10 pagi semalam. Kita juga telah menggunakan termo X-ray untuk melihat kebakaran sama ada tidak, dan kita telah pastikan bahawa tidak berlaku lagi kebakaran di tangki-tangki yang terbakar. Seterusnya, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Negeri Terengganu, kita akan memastikan pula supaya kebakaran tidak berulang. Bagaimana kita akan pastikan adalah dengan kita akan mengurangkan heat ataupun kepanasan ke atas tangki-tangki tersebut daripada dalam. Pihak bomba juga katanya akan menggunakan kaedah thermal X-ray bagi menilai tahap kepanasan dalam tangki-tangki berdekatan bagi mengelakkan kejadian sama berulang. Pihaknya juga akan memberi taklimat kepada pasukan Emergency Response Team ERT milik syarikat KBC untuk membuat pemantauan dan melaporkan kepada bomba. Siasatan kes berkenaan akan dilakukan secepat mungkin oleh satu pasukan JPBM dari Putrajaya dengan dibantu pegawai-pegawai dari JPBM Terengganu. Beliau terus mengesahkan insiden kebakaran KBC antara beberapa kebakaran tangki minyak terbesar yang pernah berlaku di negara ini selepas Segamat, Tanjung Langsat dan Port Dickson. Operasi pemadaman api melibatkan kekuatan anggota JPBM seramai 450 orang dari beberapa negeri iaitu Terengganu, Pahang, Perak dan Negeri Sembilan.
Insiden kebakaran kilang penapisan KBC berlaku kira-kira jam 6.15 minit Khamis lalu yang bermula dari sebuah tangki sebelum ia merebak ekoran api marak dengan cepat hingga beberapa letupan turut berlaku. Sementara itu, Timbalan Ketua Polis Daerah Kemaman, Deputy Superintendent Muhammad Haki Hasbullah berkata, tindakan boleh diambil terhadap penulis dan penyebar berita palsu berkaitan kebakaran kilang KBC jika ada laporan polis dibuat. Ini kerana penularan berita palsu termasuk kononnya 6 orang rentung dalam kebakaran itu boleh menimbulkan kegelisahan kepada penduduk yang tinggal di kawasan berhampiran. Menurut Deputy Superintendent Muhammad Haki, polis kesal dengan tindakan individu tidak bertanggungjawab yang menyebar berita palsu itu sehingga mengganggu ketenteraman penduduk. Polis katanya boleh mengambil tindakan terhadap sesiapa sahaja yang bertanggungjawab penulis termasuk menyebarnya di bawah Seksyen 4-1 Akta Anti Berita Tidak Benar 2018. Siasatan akan dijalankan oleh pihak polis berdasarkan seksyen-seksyen yang termaktub dalam peruntukan undang-undang di atas berita-berita palsu yang disebarkan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Saya menasihati sekali lagi masyarakat dan juga penduduk sekitar tidak perlu risau dan khawatir dalam keadaan situasi yang ada pada hari ini. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif KBC Sanjay Grover berkata beliau amat kesal dengan penyebaran berita berkenaan sehingga menjejaskan imej syarikat. Sementara itu, di Langkawi Kedah, 5 kedai sederet 2 tingkat musnah dalam kebakaran di Pekan Pokok Asam awal pagi tadi. Komando Operasi Kanan Zon Langkawi, Timbalan Penguasa Bomba Johari Mohamad yang mengesahkan mengenai insiden menyatakan pihaknya menerima panggilan kecemasan pada pukul 3.28 minit pagi. 21 pegawai dan anggota bomba dan penyelamat bersama jentera bomba, water tanker dan EMRS dari Balai Bomba dan Penyelamat Langkawi serta BBP Persediaan Putra ke lokasi insiden. Sebaik tiba, pihaknya mendapati kebakaran melibatkan deretan 5 kedai 2 tingkat kelas C, masing-masing merupakan sebuah kedai perkakasan, 2 pasaraya mini, sebuah kedai telefon dan sebuah restoran. Kebakaran hampir 90% itu walau bagaimanapun tidak melibatkan kemalangan jiwa. Punca serta angka kerugian masih dalam siasatan. Di Johor Bahru, sepasang suami isteri warga Mas rentung apabila terperangkap dalam kebakaran membabitkan 3 buah kedai di Sungai Rengit, Pengerang dekat Kota Tinggi awal pagi ini. Komando Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Bandar Penawar, Penolong Penguasa Bomba Muhammad Fadli Ismail berkata, kebakaran itu mengorbankan pekerja kedai perkakasan Chong Chin Sin, 71 dan isterinya Tan Ah Yeng, 70 yang kedua-duanya tinggal di premis berkenaan. Punca dan anggaran kerugian masih disiasat. Polis menumpaskan sindiket penyeludupan dan pengedaran dadah yang didalangi rakyat tempatan susulan penahanan 6 individu. Sebanyak 300 kilogram dadah jenis syabu bernilai RM15.3 juta ringgit turut dirampas. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman, Komisioner Datuk Seri Muhammad Saleh berkata, bertindak atas maklumat, sepasukan anggota dari Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman melancarkan 4 serbuan di sekitar negeri Pulau Pinang dan Kedah. Polis juga merampas sebuah kereta, pelbagai jenis mata wang dan seutam jam tangan radar. Kesemua tangkapan direman di bawah Seksyen 117 Kanun Keseksaan dan siasatan lanjut akan dibuat di bawah Seksyen 39B dan Seksyen 15-1A Akta Dadah Berbahaya 1952. Datuk Saleh berkata demikian kepada pemberita dalam sidang akhbar di IPK pagi tadi. Hadir sama ialah Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Pulau Pinang, Superintendent Maidu Abu Bakar. Di balai sebelah sana yang kita percaya dibawa ke selatan melalui kenderaan darat dan seterusnya ke sempadan kita dan dibawa ke Penang. Ada juga mereka bertanya why Penang selalu sangat dapat kes-kes macam ni. Satu, saya rasa pasal dia punya kedudukan negeri Pulau Pinang ni memang kata orang negeri yang pesat membangun, mungkin lebih mudah kepada sindiket untuk bergerak. Agak susah, suka dikesan.
Presiden PKR Dato Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menafikan dakwaan wujudnya dua kem kepimpinan dalam parti itu antara dirinya dan Ketua Umum PKR Dato Sri Anwar Ibrahim menjelang pemilihan parti akan datang. Sebaliknya, beliau dan suaminya akan bergerak seiring dalam satu pasukan. Saya menafikannya sekeras-kerasnya. Ada dua kem, Anwar dan Azizah. No, we have one kem. Maksudnya, we have one team. Tak apa panggil. Yang datang visu yang dia minta nak calonkan. Tak ada calon lah. Kesalahannya dalam kita adalah demokrasi. Dia boleh calonkan sesuatu pun. Sebelum ini, Setiausaha Agung PKR, Datuk Saifuddin Nasution dilaporkan mendakwa wujud dua kem dalam parti dengan satu mahu Datuk Seri Dr. Wan Azizah dikekalkan sebagai Presiden. Manakala satu pihak lagi mahu beliau berundur dan memberi laluan kepada Datuk Seri Anwar. Mengenai pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Sungai Kandis, susulan kematian penyandangnya Mat Syuhaimi Syafi'i pada Isnin lepas, Dr. Wan Azizah berkata PKR sudah mempunyai senarai calon dan keputusan dijangka dibuat pada mesyuarat akan datang. Datuk Seri Dr. Wan Azizah memaklumkannya dalam majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Dewan Undangan Negeri Kajang yang dihadiri ribuan pengunjung berbilang kaum. Terhadir Ahli Parlimen Bangi Dr. Ong Kian Ming yang juga Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri dan ADUN Kajang, Hi Loi Sian. Semua kelewatan projek-projek sekolah di seluruh negara sedang dipantau. Dalam tempoh 5 tahun akan datang, Kementerian Pendidikan akan memastikan tidak ada sebarang projek terbengkalai dan semua sekolah daif segera dipulihkan. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik menegaskan mana-mana kontraktor yang gagal melaksanakan tugas yang dijanjikan akan berdepan tindakan daripada pihak kementerian. Tambahnya, pemantauan mengejut akan dilakukan di seluruh negara bagi memastikan proses pendidikan dan pembelajaran tidak terganggu akibat kemudahan yang tidak sempurna. Seruan saya kepada kontraktor semua di era Malaysia baru ini, cuba mereka buat projek mendahului jadual yang diberikan. Kita mengharapkan supaya mereka mempunyai mentaliti negara maju. Sebab kalau tidak, kita akan kembali kepada terma perjanjian. Mereka lebih tahu. Aspek keselamatan dan kualiti perlu dijaga, perlu diutamakan dan kita tidak akan bertoleransi dengan mana-mana isu kualiti dan juga isu keselamatan. Beliau melawat Sekolah Kebangsaan SK Seberang Marang yang merupakan antara sekolah daif yang mengalami kelewatan pembinaan. Pembinaan bangunan sekolah 2 tingkat yang dijangka siap Februari lalu masih lagi berjalan sehingga menyebabkan 56 pelajar tahun 2 terpaksa meneruskan sesi pembelajaran di dalam makmal sekolah. SK Seberang Marang yang mula beroperasi pada 1951 mempunyai 620 pelajar juga tidak mempunyai dewan sekolah, bilik sukan dan kokurikulum. Terengganu merupakan negeri pertama dilawati beliau selepas memegang portfolio berkenaan. Pengasuh kanak-kanak perlu diberi pendidikan awal atau latihan tertentu supaya lebih cakna tentang masalah-masalah psikologi yang mereka bakal hadapi sebelum mengasuh kanak-kanak. Menurut pakar psikiatri Jabatan Psikiatri dan Kesihatan Mental Hospital Putrajaya, Dr. Ahmad Rustam Muhammad Zain, mekanisme itu penting supaya mereka bersedia dari segi mental atau psikologi, termasuk tidak stres dengan situasi menjaga anak-anak asuhan. Dr. Ahmad Rustam juga berpendapat bahawa isu fenomena toxic stress dan trauma awalan juga perlu ditekankan oleh setiap pemilik pusat asuhan. Beliau terus memaklumkan bahawa tidak mudah untuk mengenal pasti tahap stres seseorang pengasuh. Justru mereka dinasihatkan supaya tidak malu untuk bertemu dengan pakar psikiatri jika mengalami masalah stres atau kemurungan. Ini kerana peranan pengasuh sangat penting pada peringkat awalan anak-anak untuk berkembang secara baik. Dapatkan hikmah nasihat dulu. Kita ada online. Maksudnya dari segi bantuan-bantuan online, kita boleh baca, kita boleh hantar email. Ada orang boleh respon kepada kita. Kita ada melalui talian, contohnya befrienders. Kalau macam kita malu nak pergi jumpa klinik, nanti orang nampak pula pergi klinik psikiatri. Takut pula. Jadi call. Ambil buat call, befrienders dan sebagainya, tanya. Adakah kita ni, saya ni dah masalah sakit mental ke doktor? Saya ni ada masalah kemurungan ke dan sebagainya. Kita buat screening-screening atau seringan online supaya check. Penting kerana bukan sekadar untuk menjaga diri kita tetapi orang yang kita jaga. Bagi perunding motivasi, Suzana Ghazali pula, latar belakang dan kriteria pengasuh juga perlu dititik beratkan.
Mungkin dia boleh lepas SPM, tapi dia ada pengalaman jaga adik. Dan pengalaman tu dia boleh guna untuk dalam kerja dia. Dan kalau ikutkan sekarang ni, di IPT pun kita dah ada diploma untuk pengurusan bayi. Jadi maksudnya kalau contoh kata kita ambil yang memang berkelulusan macam tu, paling tidak umur 18 sampai 20 lah. Sebab yang lepas SPM, 3 tahun diploma, dalam lebih kurang 20. Jadi maksudnya umur yang macam tu, maksudnya dia memang bersedia. Jadi contoh katakanlah memang dia belum ada diploma macam tu, kelulusan yang sebegitu. Jadi kita yang majikan ni nak ambil kerja, okay? Tengok juga background dia, awak ni dia beradik purang kan. Kalau adik-adik ramai tapi nak bongsu payah jugalah. Okay? Jadi kalau contoh adik-adik ramai tapi anak sulung, memang berpengalaman, kita ambil kira dia tahu, insyaAllah tak ada masalah. Terdahulu, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyasarkan semua agensi kerajaan dapat mewujudkan pusat penjagaan kanak-kanak masing-masing menjelang 1 Januari 2019. Hampir 5,000 pemandu teksi dan perkhidmatan e-hailing di seluruh negara telah berdaftar di bawah skim bencana kerja pekerjaan sendiri di bawah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso. Menurut Menteri Sumber Manusia M. Kulasigaran, bagaimanapun jumlah itu masih kurang berbanding keseluruhan 90,000 ketika ini. Oleh itu, beliau menggesa agar semua individu terbabit mendaftar dengan skim tersebut bagi memastikan mereka mendapatkan pelindungan insurans sekiranya terlibat dalam kemalangan semasa menjalankan tugas. Sektor ini selalunya yang the most risiko yang sangat tinggi kerana mereka selalu berada di atas jalan raya, maka mereka perlu safety net ini yang diberi oleh Sokso. Jadi saya pohonlah, I ask every taxi driver, it's very little, not even 150 ringgit a year, tapi coverage dia, you don't think for yourself alone, it's for your wife or your husband or your children. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas melancarkan kaunter khidmat rakyat di Pasar Awam Buntong, Ipoh. Pengerusi Badan Perhubungan Parti Peribumi Bersatu Malaysia PPBM Kelantan, Datuk Kamarudin Mat Nor meminta Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Kementerian Pendidikan menyemak semula keputusan memansuhkan Institut Pendidikan Guru Kota Baru IPGKB. Jadi dia dengan sejarah yang panjang, dengan khidmatnya yang baik, dan kita di Kelantan ini hanya satu ni ajalah yang ada IPG ini, ya, maktab tuan ini. Jadi kalau kerajaan nak mansuhkan ini, suatu yang sangat mendukakitakanlah saya dan juga rakan-rakan dalam PPBM, dan saya fikir dalam parti harapan pun punya perasaan yang sama. Beliau ditemui selepas mengadakan pertemuan dengan ketua-ketua Biro Media Arus Perdana Kelantan di Kota Baru. Datuk Kamarudin berkata, sebelum ini Persatuan Bekas Tenaga Pengajar dan Bekas Pelajar IPGKB memintanya agar campur tangan dalam hal terbabit berikutan tiada penyelesaian dibuat sehingga ke hari ini. IPG Kota Baru merupakan pusat latihan peningkatan profesionalisme bagi 32,000 guru sedia ada di seluruh Kelantan selain menjadi pusat temuduga dan ujian bakal guru. Jabatan Perkhidmatan Awam JPA meluluskan 662 perjawatan baru sebagai tambahan kepada 400 perjawatan sedia ada yang belum diisi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM sepanjang tahun ini. Ketua Pengarah JBPM Muhammad Hamdan Wahid berkata, usaha itu mampu menampung keperluan tenaga kerja operasi di Balai Bomba dan Penyelamat yang kritikal. Jelasnya, penambahan perjawatan itu juga bagi mengisi keperluan di 29 buah Balai Bomba dan Penyelamat baru di seluruh negara. Ketika ini, hampir 400 anggota sedang menjalani latihan di Akademi Bomba dan Penyelamat Malaysia Wakaf Tapai, Kuala Kubu Baru dan Kota Kinabalu. Keanggotaan kita sekarang ini di negeri-negeri ini kita optimum kan, dan sebab itu kita guna pakai risiko yang rendah menggunakan khidmat pegawai bomba bantuan, kerana dalam keadaan sekarang ni kita can't afford to have more posts, kita bergantung pada pihak kelulusan JPA, dan kita akan maksimalkan pengambilan bomba bantuan.
Beliau berkata demikian pada Majlis Ramah Mesra sempena lawatan kerja rasmi ke Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri di Kangar. Hadir sama pengarah JBPM Perlis Muhammad Fazil Harun. Perbadanan Kemajuan Negeri Perak PKNP disaran memberi tumpuan kepada pembangunan infrastruktur sebagai hala tuju yang baru selaras dengan tujuan asal penubuhan syarikat milik kerajaan negeri tersebut. Demikian jelas Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumo. Apa yang kita nak usahakan sekarang ini ialah PKMP dari segi induknya akan terus merancang dan juga membina lebih banyak taman-taman industri contohnya dan memastikan pelaburan industri ini dapat dipertingkatkan. Dan ianya mestilah dibuat dengan infrastruktur yang baik dan sebagainya supaya pelaburan daripada luar terutamanya dapat dibawa masuk dengan lebih agresif. Beliau ditemui pada Majlis Rumah Terbuka anjuran PKNP di Taman Tampoi, Ipoh. Dalam pada itu, beliau terus memberitahu kerajaan negeri akan membantu anak-anak syarikat di bawah PKNP dan tidak akan menghentikan operasinya. 141 petugas haji yang turut melibatkan 16 wakil media Malaysia selamat tiba di Madinah jam 4.30 minit pagi tadi waktu tempatan. Mereka sebelum itu tiba di lapangan terbang antarabangsa Raja Abdul Aziz Jeddah dengan menaiki pesawat Malaysia Airlines yang berlepas dari KLIA 2.45 minit petang semalam. Laporan lanjut bersama wartawan Ahmad Ashraf Abdul Rahman di talian ketika ini. Kami tiba di Jeddah kira-kira 7.45 malam waktu tempatan semalam dan sejurus selepas itu dibawa ke pejabat Konsul Haji bagi mendengar taklimat ringkas daripada Konsul Haji Malaysia Muhammad Saimi Matsum. Selain 16 wakil media, petugas Haji Malaysia yang tiba semalam merangkumi 62 petugas kebajikan dan 63 petugas perubatan. Dari lapangan terbang antarabangsa Jeddah, kesemua petugas media menaiki bas ke Madinah yang membabitkan perjalanan selama kira-kira 4 jam. Petugas-petugas lain pula meneruskan perjalanan mereka ke Mekah. Bagi kumpulan media, kami akan berada di Madinah selama 12 hari sebelum berangkat ke Mekah. Kumpulan yang tiba semalam adalah sebahagian daripada keseluruhan 600 petugas haji Malaysia. Kumpulan pertama melibatkan 13 petugas teknologi maklumat berlepas ke Tanah Suci pada 2 Julai lalu, manakala selebihnya akan berangkat pada 11 Julai ini. Cuaca panas di Arab Saudi dengan suhu mencecah 50 darjah Celsius antara cabaran yang perlu ditempuhi 30,200 jemaah haji Malaysia pada musim haji tahun ini bersamaan 1439 Hijrah. Bagaimanapun, perancangan dan persiapan pihak tabung haji bagi operasi haji kali ini berjalan lancar dengan kerjasama agensi-agensi terlibat termasuk Jabatan Imigresen dan Polis Diraja Malaysia serta Kedutaan Arab Saudi di Malaysia. Tahun ini, tabung haji meletakkan sasaran indeks kepuasan pelanggan lebih tinggi daripada 85% setelah mencapai angka berkenaan pada musim haji yang lalu. Penerbangan pertama jemaah haji Malaysia dijadual 14 Julai ini, manakala penerbangan terakhir pada 15 Ogos. Ahmad Ashraf Abdul Rahman melaporkan dari Madinah Al-Munawwarah. Seterusnya kita ke laporan langsung negeri-negeri. Laporan dari Kota Kinabalu bersama Hendra Rais. Silakan Hendra. Terima kasih Kamal di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Manifesto Parti Warisan Sabah Warisan untuk memansuhkan pemberian geran komunal akan dilaksana dalam tempoh terdekat. Presidennya Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdal yang juga Ketua Menteri Sabah menjelaskan pihaknya telah menggubal beberapa pendekatan berhubung perkara berkenaan dengan peguam serta membuat penjenamaan semula untuk memastikan rakyat memiliki tanah sendiri. Datuk Syafie menerusi manifesto berkenaan geran komunal tersebut akan ditukarkan kepada pemilikan individu dan keluarga. Beliau menyatakan demikian ketika berucap dalam majlis IDP Tri Warisan di Inanam. Dalam pada itu, penyelesaian isu penempatan setinggan yang turut menjadi manifesto warisan juga menjadi fokus utama kerajaan dalam memastikan kesejahteraan hidup rakyat terpelihara. Datuk Syafie memberitahu Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan diminta menyelesaikan isu tersebut.
Tambah beliau, sekiranya perlu kerajaan akan menggubal akta sedia ada bagi memastikan penduduk terbabit diberikan hak untuk memiliki tanah sendiri. Berdasarkan manifesto, warisan akan mengenal pasti kawasan penempatan baru kepada penghuni-penghuni setinggan yang layak untuk kekal ditempatkan di premis sedia ada atau dipindahkan ke perkampungan kekal yang baru dan berstatus milik sendiri. Tawaran skim sewa beli kepada penyewa program perumahan rakyat PPR di Sabah akan dibawa ke perhatian kerajaan negeri dan persekutuan dalam usaha memberi keselesaan kepada rakyat negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jaujan Sambakong berkata, melalui skim berkenaan ia diyakini dapat mewujudkan perasaan pemilikan terhadap rumah masing-masing. Menurut Datuk Jaujan, skim berkenaan akan ditawarkan kepada penyewa asal bagi mengelakkan berlakunya sewa yang berterusan dan sewa atas sewa pada rumah tersebut selain memperlihatkan kesungguhan kerajaan dalam membantu mengatasi masalah setinggan di negeri ini. Soal-soal pemilikan rumah ini supaya tidak dijadikan seperti apa yang berlaku sekarang ini, sewa bulanan. Diorang nak sewa beli. Dan ini kita akan bawa ke perhatian baik di peringkat kerajaan negeri dan juga melibatkan kerajaan pusat seperti apa ini Serikat Perumahan Negara SPNB Prima. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas mendengar taklimat pembangunan daerah Sandakan di bilik mesyuarat Majlis Perbandaran Sandakan. Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan berkata, langkah penawaran skim sewa beli untuk rumah PPR merupakan mekanisme terbaik dalam soal memberi hak milik kepada penyewa PPR di Sabah sekaligus dapat meringankan beban para penyewa. Menyentuh mengenai harga yang bakal ditawarkan kepada penyewa, Datuk Jaujan berkata kementeriannya akan membawa perkara tersebut ke peringkat Kabinet Negeri bagi memastikan tawaran harga tidak membebankan rakyat. Jelasnya Sabah mempunyai kawasan tanah yang luas sekaligus membolehkan lebih banyak pembinaan PPR selain ia dilihat mampu menawarkan harga rumah mampu milik kepada setiap penyewa. Sehingga Disember 2017, kerajaan terdahulu telah membina 84,490 unit rumah PPR melibatkan pembangunan 122 projek di seluruh negara. Susulan video tular melibatkan pelancong asing menunjukkan perilaku tidak senonoh di pagar Masjid Bandaraya Kota Kinabalu MBR akhir bulan lalu. Pengurusnya Datuk Haji Jamal Tun Haji Sakaran berkata, masjid berkenaan akan dibuka semula untuk lawatan pelancong luar selepas satu pakej pelancongan yang lebih khusus siap dirangka dalam tempoh terdekat. Menurut Datuk Haji Jamal, ketika ini ahli Majlis Tertinggi MBR bersama beberapa agensi berkaitan termasuk Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Negeri, Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dan Polis Diraja Malaysia sedang dalam perbincangan bagi tujuan tersebut. Jelas beliau, apabila pakej pelancongan yang baharu itu siap dirangka, ia diharap akan menjadi panduan bermanfaat kepada operator dan pelancong luar khususnya yang bukan beragama Islam agar lebih mematuhi tata tertib ketika berada di tempat ibadah. Apa yang kita harapkan supaya mereka dapat memahami bahawa masjid itu adalah satu tempat ibadah yang suci, khususnya bagi kita umat Islam, bukan sekadar tempat awam. Datuk Haji Jamal ditemui pemberita RTM selepas merasmikan Majlis Sambutan Hari Raya Aidilfitri MBR di MBR Kota Kinabalu. Majlis yang diadakan setiap tahun ini antara lain bertujuan mengeratkan lagi hubungan silaturahim pihak pengurusan MBR dengan masyarakat setempat termasuk mereka yang bukan beragama Islam. Ini kerana sambutan kali ini turut melibatkan jemputan masyarakat bukan Islam termasuk ketua-ketua agama yang lain. Selain disaji dengan pelbagai makanan dan kuih muih, para hadirin turut dihiburkan dengan persembahan kasidah daripada pelajar tahfiz MBR. Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri terus menjadi medan bagi rakyat berinteraksi antara satu sama lain terutama dengan pemimpin. Ini kerana dalam majlis tidak formal dan seumpamanya, perbezaan darjat bukan penghalang bagi pemimpin mendekati rakyat. Menurut Pembantu Menteri Perdagangan dan Perindustrian Negeri Haji Azhar Datuk Haji Matusin, dalam kerajaan baharu tidak ada lagi meja atau tempat VIP bagi membezakan tempat duduk antara rakyat dan kerajaan. Jelasnya perbezaan itu akan menjadi penghalang kepada pemimpin untuk berinteraksi dengan rakyat dan menunjukkan jurang antara pemimpin dan rakyat. Beliau juga mahu rakyat bersatu kembali dan memanfaatkan Majlis Aidilfitri sebagai medan bermaaf-maafan dan berlapang dada dan menumpahkan pahaman politik masing-masing.
Katanya majlis seumpama ini menjadi medan mengeratkan kembali tali silaturahim dan menjauhkan perbezaan yang hanya membawa perpecahan. Haji Azal yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Karang Bunai menyatakan demikian dalam ucapannya dalam majlis sambutan Hari Raya Aidilfitri di Kampung Gudun Kecil Menggatal. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Kamal Firmansyah di Angkasa Puri. Silakan Kanwan. Terima kasih Hendra Rais langsung dari Sabah. Seterusnya Nasional 5 ke Kuching Sarawak bersama rakan penyampai Abang Wasili, Abang Samad. Silakan. Terima kasih Kamal di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Meskipun berhadapan pelbagai cabaran dalam arena politik ketika ini, hak-hak Sarawak yang terhakis akan terus diperjuang secara habis-habisan oleh barisan kepimpinan negeri Sarawak. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata perubahan tampuk kepimpinan negara melalui proses demokrasi menuntut Sarawak untuk menyesuaikan pendekatan baharu dalam mendekatkan pemimpin dengan rakyat. Beliau berkata demikian pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri, Anjuran Lembaga Amanah Kebajikan Melayu Miri LAKMM dan Jawatankuasa Gabungan Kesatuan-Kesatuan Islam di Miri. Katanya langkah Sarawak untuk keluar dari Barisan Nasional dan mewujudkan gabungan parti Sarawak GPS dilihat satu langkah yang perlu dilakukan untuk meneruskan usaha memperjuangkan hak Sarawak dan memajukan negeri ini. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan sumbangan duit raya kepada anak-anak yatim Kompleks Kebajikan Hamidah Yaakob Amiri. Persekitaran bersih di Bandar Miri amat penting dan perlu sentiasa dikekalkan sebagai sebuah bandaraya peranginan yang mampu menarik lebih ramai kehadiran pelancong. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg berkata ia perlu kena Miri menjadi pusat persinggahan untuk menghubungkan pelbagai kawasan tarikan pelancongan dengan khazanah alam semula jadinya yang menjadi tumpuan pelancong. And I hope in future Miri sentiasa membangunlah sebagai sebuah bandaraya yang bersih, bandaraya beraninan, bandaraya yang penuh dengan pelancong dan yang penting bandaraya yang mempunyai budaya. A culture city, that is important. You know, if you have a city that has identity and has culture, that become a well-rounded city. I hope city of Miri will be a rounded city from all aspects. Beliau berkata demikian pada perayaan ulang tahun ke-13 Majlis Bandaraya Miri di Miri. Selain aspek kebersihan, warga Miri juga perlu lebih kreatif dalam mempromosikan bandaraya berkenaan ke mata dunia menerusi kemudahan internet sedia ada termasuk menggunakan perkhidmatan aplikasi Sarawak Pay bagi memacu industri pelancongan Miri. Untuk sistem pembayaran digital itu, katanya, kerajaan negeri turut mendaftarkan sektor-sektor swasta untuk memudahkan orang ramai membuat pembayaran dalam perkhidmatan yang disediakan. Pada majlis itu, Datuk Patinggi Abang Johari turut menyempurnakan penyampaian anugerah khas kepada dua individu yang telah menabur bakti dan sumbangan dalam pembangunan Bandaraya Miri. Sebanyak 4 usul akan dibentangkan pada mesyuarat pertama penggal ketiga Persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak ke-18 yang akan bermula esok sehingga 18 hari bulan ini. Menurut Speaker Dewan Undangan Negeri, Dato' Muhammad Asfia Awang Nasar, dua usul akan dibentangkan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pelawan, David Wong Kee Won, manakala dua lagi oleh Adun Pujut, Dr. Ting Tiong Chun. Usul daripada Adun Pelawan David Wong Kee Won adalah mengenai pindaan kanun tanah bagi pembaharuan pajakan tanah secara automatik dan tidak bersyarat dan konsesi penyelenggaraan jalan negeri. Manakala Adun Pujut Dr. Ting Tiong Chun akan membentangkan usul untuk menghapuskan monopoli pasaran simen dan memohon Kerajaan Sarawak untuk menyediakan dana yang adil dan saksama bagi semua wakil negeri yang dipilih di negeri ini. Sementara itu, sebanyak 380 soalan lisan dan bertulis diterima daripada 50 orang ahli dewan. Daripada jumlah itu, 299 adalah soalan lisan manakala 80 secara
secara bertulis. Jabatan Ketua Menteri menerima soalan terbanyak iaitu sebanyak 68. Datuk Muhammad Asfiah Awang Nassar berkata demikian dalam sidang media selepas mesyuarat pre-council bersempena persidangan DUN Sarawak ke-18 di Ibu Pejabat Parti Persaka Bumi Putera Bersatu PBB di Kuching. Menteri Kerja Raya Baruk Bian memberi jaminan akan memberi tumpuan khas kepada mana-mana projek terbengkalai atau kritikal yang menjejaskan kesejahteraan rakyat di Sarawak. Saya tahu dan faham bahawa banyak kita dari Sarawak ini expect a lot of things, ya. Kedaan kita di Sarawak ini khususnya dari segi infrastruktur dan juga dari beberapa projek yang berkaitan dengan sekolah-sekolah yang daif, juga dengan hospital. I know there are a few hospital projects in Sarawak that need special attention. Let me tell you that inilah perkara-perkara yang diberikan priority dalam ministeri saya. Beliau berkata demikian pada sidang media yang diadakan di Kuching. Jelasnya lagi, beliau akan meneliti beberapa isu berkaitan dalam usaha memastikan projek-projek berkenaan dilaksanakan dengan secepat mungkin. Ini termasuk mencari penyelesaian lebih efektif bagi mempercepatkan pelaksanaan projek naik taraf sekolah-sekolah daif dengan penggunaan kaedah sistem binaan berindustri IBS yang terbengkalai. Sehubungan itu, beliau akan mengadakan perjumpaan dengan Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak untuk mendapat perkembangan terkini mengenai projek-projek yang dikendalikan di bawah jabatan berkenaan. Terdahulu, hampir 100 penyokong Pakatan Harapan menyambut kepulangan Baruk Bian yang juga Presiden PKR Sarawak di lapangan terbang antarabangsa Kuching. Beliau yang tiba dari Kuala Lumpur telah dilantik sebagai Menteri Penuh dalam Kabinet Persekutuan pada Isnin minggu lepas. Masyarakat Dayak di negeri ini digesa agar merebut peluang dalam sektor pertanian ke arah mencapai hasrat Sarawak menjadi pengeksport utama produk berasaskan pertanian menjelang 2030. Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Dato' Amar Douglas Uga Embas menyatakan memodenkan pertanian mampu menjadi batu loncatan kepada penduduk luar bandar yang masih mengutamakan bidang pertanian sebagai sumber pendapatan mereka. Jelas beliau, ini juga dapat membantu mengurangkan kadar kemiskinan luar bandar yang masih pada paras 1.6%. Beliau berucap demikian pada Majlis Gabungan Perayaan Gawai Keamatan, Dewan Perniagaan dan Perindustrian Dayak DCCI dan Dewan Perniagaan dan Industri Kadazan Dusun KCCI di Miri. Tambah beliau, kerajaan negeri memperuntukkan RM68 juta untuk menambah baik pelbagai aspek dan sistem di Taman Kekal Pengeluaran Makanan Rampangi di Kuching yang berkonsepkan pertanian moden dan digital. Justeru beliau menyeru agar DCCI memainkan peranan dalam mengambil inisiatif berterusan dalam membantu kementeriannya mentransformasikan sektor pertanian. Pengesanan awal penyakit adalah langkah penting bagi mendapat rawatan kesihatan di peringkat awal. Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi, Datuk Seri Michael Manyin Jawang memberitahu langkah pengesanan dan rawatan di peringkat awal adalah bagi meningkatkan peluang untuk mendapatkan hasil klinikal yang lebih baik. Pendekatan itu juga, ujar beliau, boleh didapati di klinik dan hospital kerajaan bagi mengurangkan kos keseluruhan penyakit dan beban pesakit serta keluarga. Datuk Seri Michael Manyin berkata demikian pada majlis pelancaran buku bertajuk The Journey to Becoming Fearless, A Story of Hope, Courage and Strength di Kuching. Buku tersebut berkisarkan kepada pengalaman Emmeline Carmen Ho, 20 tahun, seorang pesakit penyakit talasemia sejak berusia 4 tahun yang berdepan dengan penyakit tersebut, termasuk pengalaman rawatan penyakit itu sebanyak 5 kali sehingga pulih. Pada majlis itu, Emmeline Carmen Ho turut menyampaikan sumbangan kepada 4 persatuan iaitu Persatuan Diabetes Malaysia Cawangan Sarawak, Persatuan Talasemia Sarawak, Persatuan Kesihatan Mental Sarawak dan Persatuan Paliatif Kuching. Masing-masing menerima sumbangan berjumlah RM3,000.
Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Kamal di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Abang Muasiri dengan perkembangan itu tadi. Baik, lintas langsung diteruskan ke Pulau Pinang bersama rakan penyampai Syamila Rastam. Syamila. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. RM100,000 diperuntukkan kawasan pembangunan pertanian bersepadu IADA bagi program Geran Pemadanan Change Upgrade Product CUP untuk usahawan industri asas tani mengembangkan perniagaan. Pengarah IADA Pulau Pinang, Muhammad Nazri Abu Seman berkata menerusinya 6 usahawan dipilih. Katanya geran yang diterima membolehkan usahawan meningkatkan kapasiti pengeluaran, menambah baik premis, membuat pembungkusan dan pelabelan serta perolehan papan tanda. Kesemua mereka menerima geran antara RM5,775 hingga RM31,500 setiap seorang. Purata perniagaan ni kategori depa ni ada pendapatan lebih daripada 300,000 yang mana dah melepasi syarat-syarat apa nama untuk geran padanan tersebutlah. Sebab sekarang ni pasaran saya ni tumpu pada belah utara saja. Sekarang ni yang di belah selatan pun hanya di Kuala Lumpur. Jadi dengan adanya penambahan mesin ni, saya boleh meningkatkan pengeluaran dan saya dapat menampung permintaan di luar utara. Oh, senang sangat sebab memang memudahkan kerja saya. Selama ni duk guna manual aja dapat beli mesin. Mesin ni pula boleh mengeluarkan 18,000 biji kuih untuk sebulan. Lebih sebenarnya lebih sebab sehari mesin ni akan keluarkan dalam 5,000 biji kuih. Majlis penyerahan geran berlangsung serentak dengan majlis sambutan Aidilfitri di pejabat IADA Seberang Jaya. Sehingga kini, 6 daripada 12 saluan percuma perkhidmatan bas I Love Penang Congestion Alleviation Transport CAT telah pun dilancarkan secara berperingkat. Antaranya laluan CAT Air Hitam, Bukit Mertajam, Balik Pulau, Libung Tebal, Pulau Tikus, Tanjung Tokong dan Batu Kawan yang dilancarkan pada bulan April dan Julai tahun ini. Ketua Menteri Chow Kuen Yeow berkata 6 lagi laluan akan dilancarkan iaitu CAT Bertam, Bayan Baru, Alma, Sungai Dua, Seberang Jaya dan Georgetown Loop 2. Dan Kerajaan Negeri bersama Rapid Penang sebagai operator perkhidmatan ini telah mengkaji semula beberapa perkara demi memastikan perkhidmatan ini memberi manfaat paling optimum kepada pengguna-pengguna pengangkutan awam. Sebanyak 52 bas disediakan membabitkan kawasan Pulau dan Seberang Perai dengan jarak menunggu masing-masing antara 10 hingga 25 minit. Kos keseluruhan penyediaan, perkhidmatan bas percuma yang ditanggung Kerajaan Negeri berjumlah RM15 juta. Pembinaan projek tebatan banjir Sungai Jelutong dijangka memberi manfaat kepada penduduk setempat di Pulau Pinang. Pengerusi Jawatan Kuasa Kerja Raya Utiliti dan Tebatan Banjir Negeri, Zahir K. Johari berkata, projek bernilai RM13.3 juta mampu mengurangkan takungan air di Sungai Pinang. Diversion ini sebenarnya dia adalah untuk mengalirkan air dari Sungai Jelutong ke laut, terus ke laut. Kalau tak, semuanya akan masuk ke Sungai Pinang. Ya? Kalau semuanya masuk Sungai Pinang, maka Sungai Pinang akan lagi mudah untuk banjir. Diversion ini adalah untuk kita nak divert, mengalihkan sebahagian daripada air tersebut dari Sungai Jelutong terus ke laut. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Pecah Tanah Projek Tebatan Banjir Sungai Jelutong di Jalan Tengku Georgetown. Turut hadir Pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Negeri, Muhammad Azmin Hussein, Pengarah Jabatan Kerja Raya JKR Negeri, Syahbudin Muhammad Muhyiddin serta Ahli Parlimen Jelutong RSN Raya. Bantuan Sara Hidup Nelayan akan diteruskan bagaimanapun mekanisme pemberian itu akan ditambah baik. Justeru Pengerusi Jawatan Kuasa Pertanian dan Industri Asas Tani, Pembangunan Desa dan Kesihatan Negeri Dr. Afif Bahardin berkata satu jawatan kuasa khas telah diwujudkan. Kita faham situasi atau kesusahan, kepayahan yang dihadapi oleh nelayan sendiri untuk memenuhi keperluan setiap bulan dari segi pendapatan untuk menampung keluarga dan juga diri mereka.
Sebab tu memang dengan pemberian bantuan sara hidup sebelum ini, sejak 2008 dimulakan sehingga sekarang, memang sedikit meringankan beban mereka. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Mesyuarat Agong ke-33 Persatuan Nelayan Pulau Pinang di Pen Mutiara, Batu Mau. Sebelum ini, isu bantuan sara hidup timbul apabila ada pihak mempersoalkan cara pengedaran yang dibuat secara tunai dan aspek ketirisan yang berlaku. Paparan itu mengakhiri fokus berita dari Pulau Mutiara. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Silakan. Itu antara perkembangan langsung dari Pulau Pinang. Terima kasih, Sharmila. Seterusnya, kita melintas langsung ke Negeri Sembilan bersama rakan penyampai Fatin Nurul Syahirah Maris di studio berita Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Untuk laporannya, silakan. Terima kasih. Kawasan Gua Pelangi yang terletak di hutan simpan Jelebu kini mempunyai satu lagi kemudahan yang amat diperlukan, iaitu telaga tiup. Ikuti laporan yang disediakan Farhana Nabilah Zakaria. Seindah namanya, Gua Pelangi semakin mendapat tempat di hati penduduk setempat mahupun pelancong dari dalam dan luar negara yang gemarkan aktiviti lasak. Bagaimanapun, kawasan sekitar yang turut menjadi penempatan orang asli dan penduduk kampung, kekurangan kemudahan sumber air bersih untuk kegunaan harian. Atas keprihatinan itu, Jabatan Mineral dan Geologi JMG Negeri Sembilan dan Melaka membina telaga tiup sebagai sumber air alternatif untuk penduduk dan pengunjung di kawasan Gua Pelangi. Menurut Pengarah Cawangan Ekonomi Mineral Jabatan Mineral dan Geosains, Hishamuddin Termidi, telaga tiup ini telah siap dibina pada Mei 2017 dan melibatkan peruntukan RM49,000. Telaga ini dibina pada tahun 2017. Ia mengambil masa lebih kurang sebulan dengan luahan sebanyak 10.2 kubik meter sejam atau lebih kurang 2,200 gelen sejam. Ia boleh menampung untuk kegunaan 1,300 orang penduduk sehari. Selain Gua Pelangi ini, JMG telah membina beberapa telaga tiup untuk kegunaan penduduk di daerah Jelebu. Antaranya di Masjid Kampung Pom Jelebu dan Surau Kampung Ulu Sepri Kuala Kelawang dan Pusat Pemulihan Akidah, Mardi, serta kegunaan di Pusat Pemulihan Dadah AADK. Sementara itu, operator Gua Pelangi yang juga pengurus Azlini Team Building and Outdoor Adventure ATOA, Nur Azlini Muhammad Ali berkata, telaga itu turut memberi kemudahan kepada penyelidik di Gua Pelangi. Menurut Nur Azlini, Gua Pelangi diklasifikasikan sebagai kawasan terbaik komuniti pelancongan kerana pelbagai hasil kajian boleh dilakukan di sini, lebih lagi apabila telah mempunyai sumber air bersih. Kemudahan telaga yang telah disediakan oleh Jabatan Mineral dan Geosains Negeri Sembilan Melaka telah memberi dan membantu kami untuk memudahkan penduduk setempat serta para pelancong dan pengkaji untuk mendapatkan bekalan air yang bersih. Pelbagai aktiviti lasak, riadah dan rekreasi boleh dilakukan di sekitar Gua Pelangi selain menyelusuri hutan dan gua serta aktiviti memanjat gunung. Justru dengan adanya telaga tiup di Gua Pelangi sekaligus dapat memudahkan orang ramai untuk mendapatkan bekalan air bersih sambil melakukan aktiviti lasak di sini. Sementara itu, Pegawai Geosains Muhammad Nizam Muhammad Nordin berkata, keunikan yang terdapat di Gua Pelangi ini adalah batuannya yang merupakan batu kapur. Jelasnya, dahulu kawasan pelancongan menarik ini merupakan lautan. Kepentingannya di sini tak banyak. Batuan di Negeri Sembilan, batu kapur, ini yang kedua dijumpai di Negeri Sembilan. Kalau tidak, yang first kali yang kita rekodkan adalah hanya di Negeri Sembilan Simen, di Bahau. So, ini yang kedua. Sebab dalam kita punya peta geologi pun tidak ada batuan batu kapur yang direkodkan di sini asalnya. Ini yang kita jumpa kemudian. Selain dapat menggalakkan industri pelancongan di Negeri Sembilan, telaga tiup juga dapat memudahkan orang ramai bagi mendapatkan bekalan air bersih. Laporan Farhana Nabila Zakaria dan juru kamera Azil Ahmad Yusof untuk RTM.
Sekian lintas langsung N5 dari Negeri Sembilan. Kembali ke Angkasa Puri untuk N5 seterusnya. Seramai 5 individu berusia lingkungan 21 hingga 33 tahun ditahan kerana terlibat dalam perjudian sabung ayam bertempat di kawasan Tanah Lapang, hujung Jalan Kampung Mekasing, Limbang semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Limbang, Superintenden Muhammad Bukhari Safai, serbuan dilakukan pada pukul 2.59 petang ketika kesemua suspek sedang melakukan aktiviti berkenaan. Antara barangan yang dirampas ialah satu unit alat penimbang, satu keping, papan tertera nilai pertaruhan selain dua ekor ayam masih hidup manakala dua ekor ayam telah mati. Sementara dalam serbuan berasingan pada pukul 3.10 petang, enam lelaki terus ditahan di kawasan Tanah Lapang, Sepangah Jalan Medamit, Limbang kerana terlibat dalam aktiviti sama. Rampasan peralatan judi dan pertaruhan sabung ayam juga dilakukan bagi meneruskan siasatan kes berkenaan. Kedua-dua kes disiasat di bawah Seksyen 3-1 Langkah-Langkah Pencegahan Penganiayaan Binatang 1952. Susulan kes penemuan mayat seorang lelaki di kawasan air terjun Puteri Mandi dekat Yan, Kedah Jumaat lalu. Polis mengesahkan menerima laporan daripada sebuah keluarga dari daerah Yan yang mendakwa mayat tersebut adalah anak mereka. Bagaimanapun, Ketua Polis Daerah Yan, DSP Shahnaz Akhtar berkata, ia hanya dapat disahkan selepas proses pengecaman dan bedah siasat dilakukan di Hospital Sultanah Bahiyah HSB Alustar esok. Jelas DSP Shahnaz, proses pengecaman dan bedah siasat sepatutnya dilakukan hari ini namun ditunda atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan. Beliau berkata anggotanya berkunjung semula ke lokasi mayat ditemui hari ini untuk melakukan siasatan lanjut. Mayat mangsa ditemui terapung di kawasan air terjun Puteri Mandi 2 hari lalu. Polis sedang menyiasat punca kematian mangsa sama ada mangsa mati lemas atau terdapat unsur jenayah dalam kejadian itu. Pengguna dinasihatkan tidak terpedaya dengan sindiket penipuan yang menggunakan modus operandi menawarkan hadiah percuma. Menurut Ketua Pegawai Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Kelantan, Firdaus Zakaria, sejak April lalu pihaknya telah menerima 17 aduan melibatkan kos transaksi hampir RM100,000. Katanya pelanggan dipujuk menyertai cabutan bertuah atau bermain permainan khas di dalam aplikasi telefon sebelum menyatakan pelanggan kononnya telah memenangi hadiah percuma yang lumayan. Pelanggan kemudiannya diminta untuk memberikan kad debit atau kad kredit bagi tujuan pengesahan dan akhirnya berlaku transaksi pemindahan wang kepada akaun kumpulan tersebut tanpa persetujuan. Jadi mereka ni masih lagi berterusan dan pihak kementerian akan meneruskan tindakan untuk memastikan supaya kegiatan perniagaan yang seperti ini kalau boleh dihentikan dan tidak mengambil kesempatan ke atas kelemahan pengguna. Beliau ditemui dalam sidang media khas selepas Majlis Sambutan Hari Raya KPDN HEP Kelantan di Kota Baru. Kumpulan tersebut dikesan menjalankan aktiviti penipuan di pasar raya utama sekitar Kelantan dengan menyasarkan warga emas sebagai mangsa. Skrin besar untuk menonton perlawanan bola sepak merupakan sebahagian daripada acara Rumah Terbuka Aidilfitri PKR Bayan Baru. Lazimnya, acara Rumah Terbuka Aidilfitri hanya menjanjikan makanan yang enak dan persembahan pentas. Tapi di kawasan Bukit Gedung, Bayan Lepas, kira-kira 2,000 penduduk tempatan sempat menonton perlawanan bola sepak di skrin gergasi. Ahli Parlimen Bayan Baru, Sim Zisin berkata, acara Rumah Terbuka Aidilfitri PKR Bayan Baru tidak mahu menghampakan pengunjung dalam musim Piala Dunia. Jadi keputusan diambil untuk memasang skrin besar dan memberi peluang kepada peminat bola sepak untuk merasai kemeriahan perlawanan di samping menikmati juadah yang disediakan. Orang ramai yang hadir dalam majlis terbuka tidak melepaskan peluang menonton perlawanan akhir Piala FA antara Pahang dan Selangor. Hadir sama dalam majlis itu ialah Datuk Saifuddin Nasution, Menteri PDN KKHEP. Quarter final dan Piala FA juga antara Selangor dengan Pahang. Jadi kita ada screen, big screen di sini dan kita jemput makan sambil santai sampai World Cup, ya. Tengah malam pun boleh. Ya, ini raya yang lain daripada lain, ya.
Kesenian muzik tradisional terus dipelopori generasi muda menerusi pelibatan dalam pertandingan paluan kompang dan formasi sekolah rendah peringkat negeri Johor. Sebanyak 8 buah sekolah yang mewakili setiap daerah di negeri ini menyertai pertandingan anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang diadakan di Kulai. Setiap pasukan yang dianggotai 16 orang peserta perlu membuat persembahan paluan kompang selama 8 minit mengikut kreativiti tertentu. Sementara itu, penyelaras pertandingan Azrul Nizam Abdul Rahim berkata, pertandingan kompang formasi yang diadakan dinilai menerusi kreativiti teknik gerakan persembahan dari sekolah yang terlibat. Selalunya kita tengok dengan kompang yang biasa iaitu kompang selawat. Ini kita perbaharui dengan kompang formasi yang ada pergerakan yang mana boleh menarik minat budak-budak, pelajar-pelajar dan orang-orang dewasa untuk meneruskan kegiatan seni ini. Usaha yang terus digembleng bersama Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Daerah Kulai diharap terus mampu mengekal dan mengembangkan seni budaya masyarakat tempatan. Sedikit berita sukan. Pahang muncul juara Piala FA musim ini selepas menewaskan Selangor 2-0 dalam aksi final di Stadium Nasional Bukit Jalil malam tadi. Ia adalah kejuaraan kali ketiga pasukan itu sekaligus mengubati kekecewaan dalam aksi akhir musim lalu selepas tewas kepada Kedah 3-2. Keseluruhan pasukan Tok Gajah dilihat mendominasi sebagai besar corak permainan. Hampir keseluruhan kubu Red Giants diasak dari kiri dan kanan. Keseriusan pemain Pahang untuk memburu juara mula bersinar apabila berjaya menembusi gawang lawan hasil rembatan Nor Azam Abdul Aziz pada minit ke-23. Gol berjaya dijaringkan selepas Nor Azam menerima hantaran daripada Nor Syahrul Idlan Talaha. Bersambung babak kedua, Pahang terus berusaha keras menambah jumlah gol. Akhirnya pada minit ke-61, gol berjaya dijaringkan menerusi sepakan penalti selepas pertahanan Selangor Alfonso de la Cruz menjatuhkan Agustin Iwuji. Jaringan disempurnakan dengan mudah oleh Patrick Dos Santos Cruz. Tamat perlawanan Pahang 2, Selangor 0. Kali terakhir Selangor memenangi Piala FA adalah pada 2009. Bagi Ketua Jurulatih Pahang, Dolah Saleh, faktor kejayaan membawa pulang Piala FA adalah kerana memiliki barisan keselebasan terbaik. Namun di sebalik kegembiraan itu, terselit perasaan kecewa buat dirinya kerana Pahang tidak akan beraksi di kejohanan Piala AFC tahun depan disebabkan sedang menjalani hukuman penggantungan 2 tahun. Beliau mengakui mahu melihat Pahang membuat penampilan di pentas Piala AFC apatah lagi memiliki barisan pemain yang mantap musim ini. Kalau secara peribadi memang saya tak lah. Dan sebab apa yang saya lihat pada pasukan Pahang, kita banyak nampak banyak quality players seperti Sumade, Matt Visni, Azam, Azam Aziz, Safwan dekat situ. Jadi macam satu kerugian juga sebenarnya. Tapi walau bagaimanapun kita kena akur pada keputusan FAM. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM sebelum ini mengenakan hukuman ke atas Persatuan Bola Sepak Negeri Pahang daripada memohon lesen AFC selama 2 tahun kerana keengganan menyertai pertandingan Piala AFC musim ini. Baik, sekian berita dengan itu. Assalamualaikum, bersama Sayangi Malaysia.